Kalau you seorang probationer, pastikan you tahu hak you. Nama saya Irdina dan saya salah seorang peguam di Louis Liao Chambers, and employment law firm in Kuala Lumpur. Sekarang ni, kalau you bekerja dekat mana-mana pun, you akan mulakan pekerjaan you dengan tempoh percubaan. Basically, probation period lah. Dan tempoh percubaan ni adalah tertakluk kepada majikan untuk tetapkan berapa lama. Ada syarikat, tempoh percubaan dia satu bulan, ada tempat yang tiga bulan, ada tempat yang even enam bulan. Probation period ni sebenarnya tak wajib. Tapi, dah menjadi common practice notice sebab pada akhir tempoh probation ni sekiranya majikan you berpendapat yang you tak sesuai untuk disahkan jawatan you tak sesuai untuk jadi confirm employee then majikan you boleh buat keputusan untuk tamatkan perkhidmatan you setakat tempoh probation you saja. Ada pekerja yang mempunyai tanggapan dia ada assumption yang sebagai seorang probationer ni dia tak ada hak macam confirm employee. Dia rasa diri dia boleh dipecat pada bila-bila masa saja. Dia rasa macam dia tak ada perlindungan di bawah Orang undang-undang buruk Tapi sebenarnya tanggapan ni tak tepat Probationer juga terlindung di bawah Akta Kerja 1955 Di mana probationer ada hak yang Sama macam confirm employee Sebenarnya, Akta Kerja 1955 Tak ada bezakan pun Antara probationer Dengan confirm employee. Dalam akta tu pun Dia tak ada definisikan apa maksud Probationer, apa maksud probation period Kat dalam akta, tak ada macam tu. Jadi Kalau mengikut akta, tak ada beza pun antara dua ni. Hak tetap sama. Jadi Apa sebenarnya beza probationer Dengan confirm employee? Berbeza Perbezaan utama antara probationer dengan confirm employee adalah yang confirm employee ni dia diberikan satu bentuk perlindungan yang dikenali sebagai security of tenure. Probationer tak ada security of tenure ni. So apa yang dimaksudkan dengan security of tenure ni sebenarnya? Secara mudahnya, security of tenure bermaksud seseorang pekerja tidak boleh sewenang-wenangnya ditamatkan perkhidmatan dia. So kalau nak tamatkan perkhidmatan pekerja yang telah disahkan confirm employee ni, ada sebab atau alasan yang munasabah ataupun just cause and excuse. So, kalau you ada tengok video-video kami ataupun ada baca artikel kami, then you akan tahu yang sebab atau alasan yang munasabah ni secara umumnya ada tiga. P, M, R. P adalah poor performance, M adalah misconduct dan R adalah retrenchment ataupun redundancy. So, kalau alasan diberhentikan kerja selain PMR ni, ada kemungkinan majikan sebenarnya tamatkan pekerjaan tu secara tidak adil ataupun unfair dismissal. So, kalau security of tenure untuk confirm employee bermaksud confirm employee tak boleh ditamatkan pekerjaan sesuka hati maksudnya bagi probationer boleh ditamatkan sesuka hatilah jawapannya tidak sebab sebagai seorang probationer you tetap ada hak yang sama macam confirm employee juga yang bezanya adalah pada akhir tempoh percubaan you majikan you boleh buat keputusan untuk tamatkan perkhidmatan you setakat tu aja. so maksudnya sebagai seorang probationer let's say you punya tempoh probation you 3 bulan so dalam tempoh 3 bulan ni mungkin you baru sebulan atau dua bulan bekerja majikan you nak tamatkan perkhidmatan you Kalau macam tu sewaktu tempoh percubaan majikan you tetap kena ada sebab atau alasan yang munasabah macam PMR Tapi pada akhir tempoh percubaan you majikan you boleh kata oh you tak sesuai untuk disahkan you tak sesuai untuk dikonfirmkan jadi dia orang akan lepaskan you pada akhir tempoh percubaan you So kenapa dia macam ni? Kenapa sewaktu tempoh percubaan majikan tetap perlukan sebab atau alasan yang munasabah tapi pada akhir tempoh percubaan majikan boleh pilih untuk tamatkan perkhidmatan sebab sewaktu tempoh percubaan ni kalau majikan you beri 3 bulan then maksudnya dia dah janjikan you 3 bulan untuk you buktikan diri you sebagai seorang pekerja kalau majikan you janjikan 6 bulan then you ada 6 bulan lah so 6 bulan ni dia tak boleh nak sesuka hati pecat you pada waktu tu tapi kalau majikan you berpendapat yang you tak sesuai untuk jadi confirm employee then pada akhir 6 bulan tu ke 3 bulan tu ke pada akhir probation period you majikan you boleh buat keputusan untuk tamatkan perkhidmatan you stuck kat situ saja. So, pada akhir tempoh probation ni, majikan you bukan sahaja tengok prestasi kerja you, bukan sahaja tengok performance kerja you. Majikan you juga boleh pertimbangkan secara keseluruhan sama ada you sesuai atau tidak untuk jadi confirm employee. Dan of course lah, dia punya assessment tu kenalah objektif, kenalah adil. Contohnya, mungkin prestasi kerja you memang bagus sangat-sangat. Tapi, kerjaan you perlukan you untuk bergaul dengan rakan sekerja. Tapi, you tak get along dengan rakan sekerja you. You tak boleh vibe dengan rakan sekerja kerja you. So, dalam situasi macam tu, majikan boleh cakap, oh, you tak sesuai lah untuk jadi confirm employee, jadi kita akan tamatkan you punya pekerjaan setakat tempoh probation you saja. So, ini boleh menjadi salah satu sebab majikan berpendapat you tak sesuai untuk dikonfirmkan. Dan majikan boleh pilih untuk tamatkan tempoh perkhidmatan you setakat tamat tempoh probation you saja. So, secara mudahnya, confirm employee tak boleh ditamatkan pekerjaan langsung melainkan PMR sebab confirm employee ada perlindungan yang dikenali sebagai security of tenure tapi untuk probationer pula boleh ditamatkan perkhidmatan pada akhir tempoh percubaan kalau majikan berpendapat you tak sesuai untuk jadi confirm employee tapi kalau sewaktu tempoh probation period tu majikan you tamatkan pekerjaan you then majikan you tetap perlukan sebab atau alasan yang munasabah iaitu PMR jadi kalau you sebagai seorang probationer telah ditamatkan perkhidmatan you secara tidak adil. Contohnya, waktu tempoh probation you, majikan you bagi termination letter, dia tak cakap pun sebab apa dia nak terminate you. You berhak untuk filekan representasi dengan ketua pengarah perhubungan perusahaan di bawah seksyen 20 Akta Perhubungan Perusahaan 1967. Dan you kena filekan representasi you ni dalam masa 60 hari daripada tarikh you ditamatkan pekerjaan dari tarikh you dipecat. Proses ni sama jugalah macam confirm employee. Perbezaannya pada peringkat ni eh, kalau kiss you dirujuk ke Mahkamah Perusahaan, then sebagai probationer, you boleh buat tuntutan untuk gaji ke belakang ataupun back wages sebanyak 12 bulan sahaja. Tapi sebagai seorang confirm employee, tuntutan yang boleh dibuat untuk back wages adalah sebanyak 24 bulan. Back wages ni adalah salah satu Tu pampasan yang boleh diberikan oleh mahkamah perusahaan kepada pekerja. Dan kalau you nak tahu lebih lanjut pasal ni, bolehlah tengok video kami di YouTube tentang cara membuat tuntutan ke mahkamah perusahaan. Kesimpulannya, probationer ni bukanlah pekerja yang tak ada hak langsung. Probationer tetap dilindungi di bawah undang-undang buruh Malaysia dan majikan masih perlu mematuhi prinsip keadilan dan juga undang-undang buruh dalam setiap tindakan yang melibatkan probationer sekalipun. Terutama sekali sekiranya tempoh probation ni belum tamat lagi. Kalau you seorang probationer Pastikan you tahu hak you. Sekiranya majikan you ada mengambil apa-apa tindakan yang tidak mengikut undang-undang dan you perlukan bantuan guaman, kami di Lewis Liao Chambers sentiasa sedia untuk membantu. So, feel free untuk WhatsApp atau email kami di kontak yang tertera di skrin. Korang juga boleh tengok video-video kami di YouTube ataupun Instagram Lewis Liao Chambers ataupun sekiranya ada persoalan, bolehlah drop komen korang dekat bawah video ni. Bye!